Okey, untuk murid-murid di rumah, bersama saya untuk episod seterusnya untuk kali ini, kita akan buat aktiviti memanaskan badan. Okey, Chris. Ya. Cikgu Nizam. Okey, hari ini kita ada dua aktiviti memanaskan badan. Okey, yang pertama kita akan buat lompat bintang 10 kali ulangan 2 set. Okey, boleh. Boleh cikgu. Boleh. Okey, jadi untuk tahap 2 kita akan buat sama dengan saya kiraan saya ya. So 10 kali. Okey, 3 2 1. 1 2 3 4 5. Murid rumah boleh? Satu lagi. 10. Okey. Tarik nafas murid rumah. Nafas. Okey, dah bersedia? Sedia, cikgu. Boleh ya? Boleh, cikgu. Okey, yang kedua. Kiraan 3 2 1. Satu. Ayo murid-murid. Oh, mari. Satu lagi. Okey. Nampak ekstra ni. Tarik nafas. Nafas. Okey, seterusnya, aktiviti yang kedua, kita pergi kepada lari ulang-alik 5 meter juga 10 kali ulangan 2 set. Boleh? Okay. Boleh, cikgu. Okey, jom. Mari kita. Okey. Okey, murid di rumah dah bersedia? Awak dah letak tanda? Okey. 5 meter. Okey. 5 meter, eh? Okey. Dan kiraan 3 2 1. Okey. Boleh? Boleh cikgu. Murid di rumah boleh? Okey, bergantung kepada kita punya kemampuan. Kemampuan. Okey, 3 lagi. 4 lagi. Okey. Okey. Cikgu Nizam okey cikgu. Okey. Alright. Okey, baik. Okey. Okey. Satu lagi. Jom. Jom. Boleh? Boleh, cikgu. Boleh di rumah, boleh? Okay. Pasti boleh. Tarik nafas. Okey. Nafas. Satu lagi. Tarik set. Satu lagi. Okey. Nafas. Okey, bersedia? Sedia, cikgu. Okey. 3, 2, 1. Okey. Yang ini baru warm up, cikgu. Yes, ini baru warm up. Okey. Kita nak pastikan kita punya otot kita bersedia untuk melakukan aktiviti lepas ni. Okey. Empat lagi. Empat lagi, Chris. Okey, cikgu. Ayo, kawan. Dua lagi. Jom. Jom. Okey, satu lagi. Laju. Okey. Rasa panas? Memang sangat panas. Boleh di rumah rasa panas? Pedah, cikgu. Dah sedia je, cikgu. Sedia dah. Okey.